اقتفوا شرع محمد من له روحي فداء وله مني الولاء مدحه فيه الشفاء فلذاك امدح محمد نور الدهر وأكثر نور الدهر وأكثر نور الدهر وأكثر
sepenuh kegembiraan kami zahirkan cinta kami padamu Nabi setiap hari di hati kami sematkan. Indahnya namamu kami lagukan, lantunannya memenuhi setiap ruangan. Kasih terhadapmu Nabi kesayangan, sesungguhnya tiada baginya bandingan. Kau sebaik-baik makhluk diciptakan, sinarnya kasihmu menerangi alam. Wahai Nabi utusan Tuhan, pembawa rahmat cahaya kebenaran. يا رسول الله